بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta al ilmu para pelajar pencinta al quran dan sunnah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada pagi yang ceria, pagi yang mulia ini. 14 Ramadan 1445 bersama dengan 25 Mas 25 Mas 2023 kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Al-Maidah. Tafsir surah Al-Maidah. Maaf, surah Ali Imran. Ha oh, Maidah baca malam ni. Tafsir Surah Al Imran. Surah yang ketiga dalam juzuk yang keempat. Nah, surah yang ketiga dalam juzuk yang ke yang keempat. Ayat yang kita baca hari ni insya-Allah ayat 113 114 dan 115. Nah, tiga ayat. Kita akan baca Bismillahi Azza Ayat ini menceritakan kepada kita ciri-ciri ahlul kitab yang beriman. Maknanya ini raja raja kena tulis tajuk dia al insaf wal adli. Kita kena bersikap insaf, adil dan telus dalam membuat penilaian orang. Maknanya bila kita kata ahlul kitab ni ada hak, Tukar pun tablik. Tapi Allah ajar kepada kita bersikap adil. Laisu sawa. Bukan satu level. Ada di kalangan mereka yang baik. Yang beriman. Yang menunaikan tugas amar ma'ruh nahi mungkar. Yang segera melakukan kebaikan. Nah, jadi kita kata itu cara Al-Quran didik kita. Supaya bersikap adil. Apabila membuat penilaian kepada orang. Ha, jadi kalau kita ada Tak ada manusia ni tak baik 100% Mesti ada ju, sujud juzuk kebaikan dia Tak ada orang baik 100% Mesti ada kelemahan dia Jadi kita tengoklah Kayu ukur kita bersikap adil dan telus ha, Jangan kayu ukur kita nafsu Orang yang kita sayang Tak salah pula Orang yang kita benci, semua salah Walaupun dia baik lah. Ha, nah ini ini ayat ini sangat penting Para pelajar, Allah didik kita jadi manusia yang bersikap adil, bersikap telus dalam menilai dan membuat ukuran terhadap kedudukan manusia. Baiklah, untuk ringkaskan masa, kita baca ayat, kemudian kita pergi kepada huraian. Buka para pelajar yang ada tafsir pimpinan Ar-Rahman, al Suratu Ali Imran, Muka surat 1, A'udhu billahi minas rajim Laisu sawa'ah من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الاخر ويامرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات واولئك من الصالحين وَمَا يَفْعَلُونَ مِنْ خَيْرٍ فَلَنْيُكْفَرُوهُ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالْمُتَطِّقِينَ ha. balik kita kepada tafsir ayat balik kepada tafsir ayat dan juga munasabatul ayat Laisu ahli sawa Ahli-ahli kitab itu Tidaklah sama Perangai PE Sikap Tingkah laku Tak sama nah, ini, ini yang kita kata Allah nak ajar kita bersikap adil Min ahli kitabi ummatun qaimatun yatluna ayati Allah ana al-laili wa hum yasjudun di antaranya ada golongan yang telah memeluk Islam dan tetap berpegang kepada agama Allah yang benar. Mereka membaca ayat-ayat Allah, yakni Al-Quran. Dia tak baca lagi Taurah, dia baca Quran. Sebab Taurah sudah tak valid lagi bagi umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada waktu malam, wahum yasjudun, semasa mereka sujud mengerjakan salat bukan baca Quran adalah sujud maknanya wahum yasjudun mereka ini salat, pada waktu malam mereka baca Quran jangan salah faham ajak ni kata oh baca Quran adalah sujud no dalam Quran adalah sujud orang tak baca Quran orang baca zikir tasbih doa itu waktu sujud waktu berdiri qiam kita baca Quran alhamdulillah Tulis pelajar munasabatul ayah lima qablaha munasabah ayat ini dengan ayat sebelumnya apa munasabah Allah Subhanahu wa taala ajar kepada kita hadhil ayat ayat-ayat ini istimrarun fi bayani awsaf ahli kitab ayat ini masih lagi nak menceritakan sifat ahli kitab Allah taala sebut dalam ayat yang lepas dua kumpulan ahli kitab minhumul mu'minun ada sedikit di kalangan mereka yang beriman wa kathirum minhum fasiqun ramainya hak fasik hak jahat kemudian Allah nyatakan hal fasiqin Allah nyatakan keadaan orang-orang Yahudi ahli kitab yang fasik dan kedudukan mereka kemudian Allah nyatakan dalam ayat ini Nah, para pelajar Allah Taala nyatakan dalam ayat ini iaitulah kedudukan orang mukmin dari asalnya ahlul kitab yang beriman yang istiqamah yang mengikut Quran mana ada di kalangan mereka orang yang baik-baik kita kata alhamdulillah ada di kalangan mereka orang yang yang baik yang juh yang ikut taat yang dengar kata Tengok tafsir ayat. Laisu sawaa ai laisa jami'u ahli kitab ala hadin sawa. Bukan semua ahli kitab tu lagu tu belako perangai dia. Jahat jahat belako, buta belik belako, Fala yastawi man taqaddama dhammuhum minan ahli kitab. Jadi tak sama orang yang Allah Taala cela kedudukan mereka di kalangan ahli kitab dengan orang yang beriman dari kalangan mereka orang yang beriman dari kalangan mereka yang beriman sabitatun alal jamaah sabita alal haq ikut kebenaran ikut nabi SAW mereka pula yang menjadi pembela Islam mustaqimat ala hadil Al qur'ani was sunnah mereka ikut petunjuk al-quran petunjuk sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam di antara tulis nama di antara ahlul kitab yang disebut-sebut nama dia masuk Islam dengan jujur dengan ikhlas diketuai oleh Sayyidina Amrullah bin Salam. Amrullah bin Salam ini pendeta besar ulama besar Yahudi. Sa'labah bin Sa'nah wa Asid bin Sa'nah atau Sa'yah wa Asad bin Ubaid wa man aslama min Yahud dan orang-orang Yahudi lain pengikut-pengikut ni pakat masuk Islam belaka fa amanu mereka beriman mereka betul-betul ikut nabi sallallahu alaihi wasallam ada betul-betul ikut ada ada di kalangan mereka yang jujur yang ikhlas yang mas, yang betul-betul beriman kepada Allah dan dia menjadi pembela Islam menjadi pembela Islam nak dengar cerita ke tak nak no. Abdullah bin Salam bila dia masuk Islam dia mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah innal yahuda qaumun buhtun Rasulullah kena tahu Yahudi ni baik buat ikat setia janji setia dengan Nabi nak ikut Islam nak ni tapi mereka qaumun buhtun satu kaum penyaga yang tak ikat janji tak ikat janji dia boleh putar belik, boleh menipu dalam masa yang sama. Jadi kalau Rasulullah nak tahu, nanti satu hari Rasulullah panggil ketua-ketua Yahudi. "Mari satu tempat." Abdullah bin Salam nak sembunyi di sebalik pintu. Balik langsir, duduk sini. Rasulullah tanya mereka, "Men Abdullah bin, bin Salam fiikum. Siapa dia Abdullah bin Salam ni?" Jadi Nabi Nabi panggil panggil bos-bos lah bos Yahudi mari Abdullah bin Salam dia sembunyi di sebalik Nabi tanya dia Man Abdullah bin Salam siapa dia Abdullah bin Salam ni aku dengar nama dia hebat Oi. Haza alimuna wa habruna wa Oh dia puji. Dia kata inilah tok alim kami, orang yang awak hebejo, anak tok alim. Dia punya pujian siapa? Tujuh lapis langit. Oh, tinggi. Oh hebat. Nabi kata, "Ma ra'yukum? Apa pandangan kamu kalau dia masuk Islam ikut aku?" "Hei, tak mungkin. Tak mungkin. Dia ni tok guru susah kita, macam mana masuk Islam?" Lepas duk main lagu ni, Abdullah salam keluar daripada tempat lindu tadi, keluar. "Ya ma'syaral ma yahud, asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammad Rasulullah." "Hei, puak Yahudi, aku saksi" La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Huf. Oh, Yahudi tadi, hak puji melangit tujuh-tujuh langit tadi, melompat Muhammad. Inilah manusia yang nak kenal, manusia yang paling celaka di kalangan kami, yang paling jahat sekali, dia hanya sampai bumi ke tujuh. Amrullah bin Salah senyum daripada Nabi. Tengok Rasulullah. Qawmun buhtun. Suatu kaum yang tak lekat janji, tak lekat ikrar. Tadi dia puji sampai langit tujuh. Sekarang ini dia pijak sampai ke bumi tujuh masa sama. Ini orang Yahudi jangan duk percaya. Manakala Yahudi mari nak kawan dengan kita, hati-hatilah. Tak kira lah Yahudi ni ahli kitab mana-mana pun, puak-puak Kristian, tak usahlah pasal tu lah anak kadang-kadang tidak bangga dengan sahabat-sahabat kita pendakwah-pendakwah ni. Kononnya at taayush Ta ni mana nak ambil perdamaian. Malaysia ni sudah damai di antara kita dengan orang lain. Damai lakum dinukum waliyadin ugamamu ugamamu tapi dak bila kita buat majlis buka puasa panggil lah padri besar pop pastor lah berapa dia mari nak buka puasa sekali sengih-sengih dok kita jadi kita doa ya Allah ya Allah dia doa, doa ya Isa apa benda yang kita nak toleransi kita tak kelahi dengan orang tapi kalau kata nak bawa-bawa berdakap dakak nah berpeluk-pelukkan sentiasa lan, nanti pengikut Islam ni lunak okey je Syekh-syekh ustaz pun duduk berpeluk dengan puak-puak padri-padri besar. Dia mari buka puasa pun. Huruf tiada tekak tu. Kalau dia nak tayus ta dengan kita. Dia nak hormat pada kita. Buanglah huruf ti tu. Nah, ti, ya, kepala ti tu buang. Tak sedap bau mari. Eh kata tekak. Nak oyaknya istiqamahnya dia. Mengatakan Nabi Isa sudah mati. Nabi Isa tu anak Tuhan. Tak usah. jadi kita didiklah masyarakat agama dia, agama dia kita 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 tak ta ayus tak ayus lah. Kita tak berkait orang. Tapi kalau mari nak berpeluk dalam majlis. Buat majlis apa sajalah. Majlis iftar lah. Majlis raya lah. Majlis maulid lah. Panggil semua padri-padri itu. -padri Kijak apa kita. Kalau kita panggil pun kita tak dakwah dia. Kita duduk cerita kita, kebaikan kita. Kebaikan dia je. Tidak memberi kesan yang baik. Selain daripada. Kelunakan. Menyebabkan masyarakat ni. Makin lunak dengan agama lain tak ada hilang sensitiviti bagiana wallahu allahul mustaan Allah taala lah bantu, bantu kita jangan tegas jadi kita puji ahli kita yang baik tapi tidak perlulah sampai lebih-lebih kan sambut tay kita tu sampai nampak ai macam orang panggil majadik beradik sangat ni ha hati-hatilah tuan-tuan kalau jadi liberal habis budak-budak ni kita ada saham sebab kita duk tonjolkan ta'ayus lebih-lebih berhati-hati. Baiklah. Apa sikap mereka ahlul kitab yang beriman? Yatluna ayatil ayatillahi ana al wa hum yasjudun. Mereka membaca ayat al kitab Allah fi salatihim fi saatil lail mereka baca Al-Quran ketika solat malam. Ha, tulis ni pelajar. Quran ini waktu yang yang mustahak, yang mustajak sangat. Kita tadabur dia, kita baca dia waktu malam. Waktu malam ni waktu sunyi, waktu kita kita hati kita tadabur ayat-ayat Allah untuk mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla untuk mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla. Apa lagi sikap mereka? Tengok ayat 114. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf. Weyamurun bil Ma'roof, wayanhoun anil Munkar, wuyasaroun fil Khairat, waunailik min Salihin. Mereka beriman kepada Allah dan hari akhirat, dan menyuruh berbuat segala perkara yang baik dan melarang daripada segala perkara yang salah, buruk dan keji. Dan mereka pula segera pada mengejarkan berbagai-bagai kebajikan. Mereka yang demikian sifatnya adalah dari golongan orang-orang yang soleh. Tengok munasabah ayat ini. Munasabah ayat ini lima qablaha. Allah Ta'ala sebut sifat tilkal ummah. Ummah mana? Ummah ahlu kitab. Dia sebut tahajud dia, dia sebut solat malam dia, dia sebut hasil daripada tahajud itu, iaitulah keimanan kepada Allah Azza wa Jalla yang tinggi. Mana dia baca Quran, dia beriman kepada Allah Ta'ala, dengan baca Quran itulah meningkatkan ketakwaan dia, menaikkan darjah keimanan dia kepada Allah Azza wa Jalla. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Mereka beriman kepada Allah dan segala perkara yang berkait dengan kehidupan selepas mati. Apa dia? Kita mati, kita akan bangkit semula. Wal hasyri, kita akan dikumpulkan di mahsyar. Wal jaza, kita akan dibalas. Yang kita buat baik, al jannah. Allahumma ja'alna min ahli jannah. Ya Allah jadikan kami ini orang yang layak ke syurga. Balasan yang buruk kepada orang-orang yang tak baik ialah neraka waliaz billah. satu. Maknanya beriman itu untuk bersih diri, bersih jiwa. Tapi ingat, orang baik tidak bakhil. Tulis ni pelajar. Orang baik tidak bakhil. Apa maksud bila dia tahu kebaikan, dia dah merasai kemanisan iman, mereka bukan break setakat itu, ya'muru nabil ma'ruf, dia ajak orang buat baik. Ah ha, dengar ni. Wa yanhauna 'anil munkar dan dia kena larang orang daripada buat bungkar. Ha, jadi maknanya kita ni kalau dah jadi baik, jangan lupa kebaikan yang kita rasa kemanisan iman yang kita dapat, amalan-amalan sunnah yang kita belajar ini mesti disebar luaskan kepada keluarga kita, kawan-kawan kita, family kita kena sampaikan. Ini yang terbaik. Ini yang diamalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini yang diamalkan oleh para sahabat, para salafus saleh dalam amalan mereka. Ha ni sobat. Wa yanhauna 'anil munkar ai yas'auna aidan fi islahil akharin bukan sekak kita ajak orang baik kita juga kena membaik pulih kerusakan yang dibuat oleh orang kita kena bekerja apa membaik pulih ha kerusakan orang, apa? orang yang buat maksia, orang buat maksiat orang buat mungkar kita kena tegur setakat mana kita mampu mula-mula kita tegur dengan apa dengan tangan maknanya kalau kita ada kuasa tak ada tangan dengan lidah yang ini dengan nasihat lembek penakut enggak pula dia panggil budak-budak ni kata ondeh mu ni tak reti nak nak tegur orang apa tak berani wajib kita kena engkar benda mungkar itu dengan dengan hati kena buat juga aku tak roja ya Allah aku tak redha right dengan perbuatan ini kita berdoa minta Allah taala Allah taala apa Allah taala ubah Allah taala beri yang terbaik doa Maknanya tiga peringkat. Maknanya peringkat yang pertama kita bila kita merasai kemanisan iman, Islam, sunnah, kita kena ajar orang. Dan kita juga kena berusaha menjadi pomen, mekanik, membaik pulih manusia yang rusak. Rusak dari sudut akidahnya, rusak dari sudut amalannya, rusak dari sudut ibadahnya. Baik pulih. Ini yang sunnah, ini yang tak sunnah, mesti di, di, dijelaskan. Fayak lima amarabihi syar. Dia kena suruh orang buat apa yang diperintahkan oleh Allah dan larang daripada apa yang disyarak larang dan wa yusari'una fil khairat yabtadiruna fil kharab dia sendiri bila ada peluang buat baik terus dia buat ada peluang beribadat beribadat ada peluang peluang apa peluang menambahkan amalan, tambah amalan. Ada peluang tambah ilmu, tambah ilmu. Jadi itu dipanggil segera melakukan kebaikan apabila ada peluang yang Allah Ta'ala sediakan. Kita kata Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita ni hidup tidak lama atas dunia. Waktu kita hidup, kita akan melalui fasa-fasa kehidupan yang yang kita sendiri akan lalui. Ataupun kita tengok orang lain sudah melaluinya Berapa ramai Orang yang dulunya Ramadan tahun lepas Tahun-tahun sebelum lepas Solat terawih bersama kita tak lari 23 rekaat Maintain awal sampai ke akhir Ramadan Ada kata tak ada? Ada Kita tak darus Quran Mereka tak lari sampai khatam Sekarang tahun ni Di mana mereka? Ada di kalangan mereka yang sudah mengadap Allah Azza wa Jalla. Berada dalam kubur. Kita doakan Allah jadikan kubur mereka taman syurga. Ya Allah jadikan kubur dua ibu bapa kami. Pelajar-pelajar yang duduk ikut bersama dengan kami. Sahabat-sahabat yang duduk punya wadak sekalian dengan kami. Mereka sekarang sudah berada dalam kubur. Ya Allah jadikan kubur mereka taman syurga ya Rab. Curahkanlah ke dalam mereka, ke, ke atas mereka rahmatmu seluah-luahnya ya rabbal alamin ada keadaan di kalangan sahabat-sahabat kita tadi sekarang ini terlantar di atas katil putih di rumah dia atau di hospital nak pergi masjid pun tak boleh Allahu akbar ana tanya maya tarawih ke dak boleh maya jemaah boleh maya fardu pun nasib baik dah kena tukar pempos Semaya pun tak ingat rekaat Kena orang tu jaga Kita tengok mengalir air mata dia Bila sebut solat, solat terawih Kata Alhamdulillah Kita Allah Ta'ala beri peluang Yusari'una bil khairat Peluang masih ada depan mata kita Kita sihat walafiat Kita boleh pergi masjid Kita boleh tadarus Quran Kita boleh ikut majlis ilmu tapi kita pula cuai, kita pula lara, kita pula lalai, sibuk dengan itu sibuk dengan ini. Nak tunggu masuk dalam kubur baru nak insaf? Atau nak tunggu kita terlanta di katil yang tak boleh nak bergerak, makan dengan minum pun ikut hidung baru kita nak pergi masjid? Lah. Ha, inilah peluang. Orang-orang yang baik mengambil peluang semasa masih ada. Jangan tunggu peluang sudah hilang baru nak baru nak baru nak, baru nak cari. Kita kata lah. Nabi sentiasa mengingati dua perkara dalam hadis yang sahih baginda bersabda, nikmatan Magbunun fihi ma kathirun minan nas. Dua nikmat Allah Taala Ta beri kepada kita yang ramai orang terpedaya rugi dengan dua nikmat yang besar ini. Apa dua nikmat? as-sihhatu wal nikmat sehat nikmat kita ada masa lapang masa masa orang panggil kelapangan masa untuk beribadat lah ni kita ada dua-dua sehat sehat dulu kita tarawih berdiri sekarang ni ada yang sudah tarawih atas kerusi ada di atas lantai ada yang duduk di rumah dia dah tarawih nak pergi masjid pun tak boleh sehat sudah hilang kata orang sebarang nikmat kita tidak akan terasa kehilangannya illa liman iftaqadaha kecuali apabila kita hilang nikmat tersebut masa sihat ni tak rasa nikmat apabila tak ada Allah ya Allah dalam nikmat aku dulu kita boleh berdiri solat sekarang ni sudah duduk dulu kita boleh berlari sekarang ni berjalan dulu kita boleh berjalan baik-baik sekarang ni sengit Nah, berjalan dengan tongkat. Jadi kita rasa nikmat itu bila bila dia hilang. Yang kedua nikmat faragh ada masa kosong, masa lapang. Waktu kita muda sibuk jaga anak. Tak sempat nak ibadat kata mak cik-mak Ya mak cik. Beranak ya dia. Orang dulu beranak sungguh. 10, 15 anak. Tua-tua ni, ajak mari duduk pondok eh tak boleh ustaz weh kata bapa mak tak lagi pondok cucu nak jaga cucu pula dah akhir kali mati begitu orang okay, tua mula-mula jaga anak pas jaga cucu pas jaga cici mana gaya kita di mana hak kita cucu wik mak dia mu jaga anakmu aku jaga mu mu jaga anakmu aku nak hidup pondok ibadat Ha, ah, baru betul. Ni dok. Anak-anak ni buat nyanyi ke mak. Mak jaga cucu lah pula deh. Tak sok hidup pondok lah. Dia mau banyak cari bibik. Lah bagi kau orang tua tu, bagi kau orang sini. Jaga anak. Bagi peluang mak kita waktu dia sihat. Biar dia boleh beribadah. Dia sempat lagi mengaji Quran. Yusadiuna bil khairat, sempat lagi melakukan kebaikan. Selagi peluang masih ada, kata orang di mana ada peluang di situlah kita mengambilnya sebab peluang ni ada kala tidak berulang kata orang Arab al fursat al furas qalla tatakarrar peluang ni ada kalanya tu habis sekali ya waktu kita tua kita sudah pencen sihat tu habis masa kita kita tak ambil duk sibuk dengan ayah itik sibuk jaga cucu bila sakit, Allah akbar. Tak ada dalam dah. nak, ibadat. jadi peluang Allah Ta'ala beri sekali. Ambil. Jangan terlepas peluang. As-sihatu wal-farab. Dua nikmat yang orang terpedaya dengan dia. Kerugian dengan dua nikmat. Nikmat sehat. Nikmat. Apa? Senang masa lapang. Allahul Musta'an. Allah Ta'ala lah bantu kita untuk menghabiskan sisa usia yang ada ini untuk beribadat kepada Allah hadir dalam majlis ilmu buatlah kebajikan-kebajikan yang banyak semoga kita tidak kesunyian tidak kesepian tidak keseorangan dalam kubur yang tidak ditemani oleh anak tidak ditemani oleh cucu tidak ditemani oleh kawan-kawan kita hanya ditemani oleh amal saleh amal kebajikan yang kita buat di atas dunia itulah yang akhirat ada kita dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa tiga kumpulan akan ikut kita ke kubur. Berapa kumpulan lagi kubur? Tiga kumpulan. Yang pertama keluarga, kawan-kawan, yang kedua harta. Harta lagi kubur tak banyak dah. Ya. Nah, kereta pun naik jenazah bukan rumah gua kereta kita dah. Main Buat mari yang apa banyak ni? Kereta jenazah. Tak apa tak naik kereta dia ni. Lima buah, enam buah kereta depan tangga. Sumpah. Hai tak boleh bubuh banyak. Cucu takut nak naik hatu tu. Jadi hantu dah mu. La haula wala quwwata illa billah. Mana ada harta pun tak pergi dah. Dua balik. Harta balik, anak cucu balik yang tinggal bersama kita dalam kubur ibadat amalan kita. Allahumma inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Inilah peneman kita dalam kubur. Karena itulah anak duk tuan-tuan dan puan-puan pagi, petang, siang, malam waktu kita kuliah, kita duk kempen. Ibadatlah banyak-banyak. Zikirlah banyak-banyak. Baca Quran banyak-banyak. Sedekah banyak. Semua ini akan menjadi peneman kita dalam kubur yang akan bersama dengan kita di akhirat nanti. Biiznillahi azza wa jalla. Tengok akhir ayat Allah kata apa Wa ulaika minas salihin Ay in ha'ulai alladhina qawm Orang yang telah menjalankan tugas tersebut Amar ma'ruh, nahi mungkar, buat benda baik Dari kalangan ahlu kitab Mereka itu termasuk di kalangan al-salih Dan termasuklah kita tuan-tuan dan puan-puan Orang yang melakukan amal ini Iaitulah di kalangan minas salihin Allah maj'alna ja min ibadika salihin Ya Allah jadikan kami ini termasuk dari kena hambamu laki-laki dan perempuan yang salih Yang salihah Ya al-abidin yang sentiasa beribadat padamu Al-qanitin orang yang tunduk, akur, patuh kepada segala perintah Allah Amin ya rabbal alamin Ya arhamar rahimin Baik, akhir ayat kita dalam siri ini Wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru Wallahu alimun bil muttaqin Dan apa saja kebajikan yang mereka kerjakan Maka mereka tidak sekali-kali akan diingkari Atau disekat dari mendapat pahalanya Semua kebajikan kita ni pahala untuk kita kecuali kecuali orang yang merusakkan pahala dia tulis pelajar pahala kita ni rusak dengan beberapa sebab sebab yang pertama kita buat riak nak tunjuk orang Duk semaya ya, pun eh, hey, live juga rakam Allahu Akbar live lalu yang menakutkan kita ni live-live ni lah Lahir ibadat dia panggil. Ni Abu Anas lahir ceramah ni. Kalau tak lahir ni, tuan tu tak tu, boleh mengaji lah pula. Ha, jadi, itu lain. Live. live ibadat. Mana kita duduk semaya, pasal kamera tiga kemerah ni. Allahu Akbar. Hmm, tunjuk ibadat pula dah. Tu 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 email dia buat dia, hafsa-hafsa tu. Itu majib buat. Kita lain lah. Ha. Pasal tanah di antara, di antara tempat yang kita tak ada live ya khutbah khutbah jumaat sebab khutbah tu kita dalam ibadat dah satu jadi kita tak buat saja lah ada tapi live secara dia tak ada kemudian yang merusakkan ibadat yang kedua mengungkit ungkit pemberi pemberian <coughs> contohnya kita beri bantuan pada orang kita mengungkit oh mu ni sebab akulah mu jadi pandai mu jadi itu lain tak boleh ungkit tapi nasihat tak apa macam pelajar ni kita bantu dia bagi bantuan kalau dia sugi ngaji tiba-tiba dia lari ha, kita kena cuik kena sentap budak lagu ni mu ni aku tolong mu lari ha, jadi itu lain pasal budak-budak dia lara oh, jumpa kawan jumpa jumpa kawan ke jumpa gawe ke jumpa apa-apa masalah Mengungkit ni maknanya kita bangkit mu ni sebab lah. Nasihat supaya dia sedar itu lain. Tapi kalau mengungkit batal pahala. Ini yang pertama waktu kita buat ibadat, kita riak hilang pahala. Orang yang bagi bantuan kepada orang dia mengungkit hancur pahala. Orang yang buat benda orang yang tak tahu tapi dia nak suruh orang puji dia, cari glamour, ini juga hilang pahala. Allahu akbar. Yang pentingnya pahala boleh hilang dengan sebab tidak ikhlas tak ikhlas ni bahaya sekali jangan hati-hati kita maka di sini Allah Subhanahu taala ajar kepada kita semua yang membuat baik ha? tidak sekali akan diingkari diskat daripada dapat pahalanya wallahu alimun bil muttaqin dan ingatlah Allah sentiasa mengetahui akan keadaan orang-orang yang bertakwa Allahu Akbar Orang yang bertakwa Orang yang baik Semuanya akan diberi pahala oleh Allah Azza wa Jalla Tak kira lah Sama dia dia itu ahlul kitab Yang masih Islam zaman dulu Ataupun ahlul Quran Yang sudah ada Islam zaman kita hari ini Kita kata Alhamdulillah Yang pentingnya di akhir ayat Allah kata wallahu alimun bil muttaqin Ay Allah Ta'ala tahu semua La yakfa alih Tidak sembunyi kata Allah Ta'ala Semua niat kamu Semua yang kamu lakukan Semua yang kamu buat Semuanya diketahui oleh Allah Dan Allah Ta'ala tidak akan sia-siakan Pahala yang kita buat Ya Allah ya Tuhan kami Selamatkanlah hidup kami Selamatkanlah pahala-pahala kami ini Daripada sifat riak Daripada sifat ujub Sifat sum'ah Sifat manna mengungkit Ataupun apa-apa saja Yang boleh menggugurkan pahala Amin Ya Rabbal Alamin Ya As-Sailin. Tamaklah perbincangan ayat InsyaAllah kita sambung Ayat 116 Dalam siri yang akan datang Sekarang kita berpindah Mencari lima faedah Kita nak cari berapa faedah? Lima faedah kena cari. Kalau tidak, tak jumpa. Tulis. al faedah ula. Faedah yang pertama. Laisu sawa. Tengok. Dua kelima sepatah dia kata. Laisu sawa. Tak sama. Tak serupa. Ayat ini istinaf permulaan ayat qusida bihi insaf ayat ini nak memberi satu keadilan kepada ahli kitab setelah Allah taala nyatakan dalam siri yang lepas wa kathirum minhum fasiqun ramai di kalangan mereka wa aktsaruhum ayat 10 minhumul mu'minun wa aktsaruhumul fasiqun ada di kalangan ahli kitab yang beriman tapi sedikit tapi ke, ramai mereka fasik Maka Allah Ta'ala ajar di sini Laisu sawa Tak sama Bukan semua jahat pelaka ha, Jadi Yahudi itu ada di kalangan mereka Yang baik Ada di kalangan mereka yang juh, Ada di kalangan mereka Yang kita kata orang yang Ikhlas Beriman dia kepada Allah Azza wa Jalla Ikhlas Beriman kepada Allah Mung sebagai orang yang munsif Sebagai orang yang insaf, kita kena nyatakan nilai orang itu dengan adil. Jadi ayat ini pelajar tulis bayanu adlillahi taala menyatakan keadilan Allah taala yang maha bijaksana wa annahu yu'ti kulli haqqin haqqahu dia beri kepada setiap orang itu hak dia dia cela ahli kitab tapi Allah puji sebahagiannya jadi kita hari ni pun kita tahu kita ni bukan baik semua dan kita juga bukannya jahat semua. ada waktu kita baik, ada waktu kita berjahat kita tak juruh, maka bila kita nak nilai orang, kita kena nilai dengan adil. Eh, mamak tu, contohnya orang ni mari, nama mamak bin Nih Ni, mamak bin Dogo, minta, no, anak, anak pakcik ni lah, kita kata. Tapi kita kenal mamak ni. Dia berkata, mu kenal mamak tu? Kenal jauh tak jauh. Nak wakna tu boleh. Dia kata boleh wakna tu. Hijau rajin, cakap sedap, tapi tak tak nak makan banyak tu <laughs> Maknanya kita kena puji dulu. Hak puji-puji. Sama juga. Ni ada setengah orang ni bila dia tak suka dengan orang tu, dia keji, dia kata macam tak ada harga orang eh, Tak boleh. Kita nak nilai. Contohnya kita kata orang ni baik. Dia ni bagus ni, suka berdakwah, suka tolong orang, suka tolong tu. Tapi ada so perangai dia. Kalau dia buah tak khabar ingat. dia panggil mak buah nama dia. Kenal dia? Mak buah. Jadi maknanya kita nilai orang 95% dia baik, 5 ada kelemahan. Jangan besar 5. Besar 95 tu. Cuma last kali kata, cuma dia ni sikit masalah dia ni. Kenapa dia? Oh kalau dia tidur payah bangun. Gitulah kalau muat tu, buah jelot yang besar kat kepala dia tu tak? Kira pecik semata, pereng, pereng, Ataupun kita buat air hot nyembuh tu okay? ke? Tak, sen, pecik. Yang pentingnya, cara Allah Ta'ala didik, sebab itulah dalam buku ni, tuan-tuan yang belum ada buku ni kena beli, Insya Allah kita sambung kuliah kita lepas Ramadan nanti. Nih, dalam buku ni, ada satu bak al-insaf, bersikap adil dalam menilai orang jika adil. Ni tak adil ni. Dia kena kita macam-macam. Nah, -macam. oh, ambil gambar kita, ambil gambar pondok kita ni pangkah. Tulis label gelaran-gelaran yang buruk. Kita kata banyaknya pahala Allah Taala beri kepada kita, kita duk rehat aje. Tok-tok penjahat ni, kau duk buat vis, buat video, buat buat apa ni, buat poster. Sebar sana, sebar sini. Nak kata apa, tak apa. Kita tunggulah di akhirat esok saya akan mati, penyebar juga akan mati. Di hadapan kita ada ada hisap. Tidak di dunia kita jumpa di akhirat. Baik. Insaf. Yang kedua tu Yang kedua Allah Taala sebut ia tuluna ayatillahi ana al-lail. Mereka banyak baca Quran pada waktu malam kata di ulama yang bagi an yakuna itna alquran bi qira'atil lain ha, jadi kita ni kena peruntukkan masa malam untuk ngaji quran untuk tadabbur quran malam jadi kalau kita banyak kerja kita siapkan kerja waktu siang waktu siang ramadan ni contohnya kita selesaikan kerja kerja tu kerja ni buat belaka nah malam kita bermula dengan solat isya berjamaah kita bertarawih qiyamul lain balik rumah mengaji Quran. Tak usah duk cara dah benda lain. Itu sebaik-baiknya. Jadi kalau ada kerja-kerja yang berkait dengan uh, uh, yang berkait dengan apa ni? kerja-kerja keduniaan ke kerja apa benda sudah tiang hari malam tumpu ke Quran. Itu baik. Sebab apa dia nak tadabbur Quran waktu malam? Dia kata liqauniha ajma'ul qalb. Hati kita tenang tak mikir benda lain dah. Kita mikir nak mengada Allah tak sibuk waktu malam jauh daripada riak tulis tak dalam kekurangan ini sebelum adanya media sosial dia ada media sosial ni malam siang pagi petang super ya, super, sibuk belako dia dia pegang dia punya telefon tu kan ha siapa belako hotline tu TikTok masuk WhatsApp masuk kau tak masuknya kau tak terbuka lagi Nah, bila tengok nak buka Quran, tengok buku satu setengah malam, hmm tidur dah lah nak sahur. So. Tak baca juga Quran. Nanya ke tak nanya? Nanya. Nah, ini malam ni waktu sesuai untuk kita tadabur Al-Quran. Yang ketiga, <tuh. boleh, boleh pelajar yang ketiga. Ah, oh, oh, tak ada semak. Yang kedua tadi dia kata malam ni jauh daripada ria. Kita kata belum ada live. Ada live ni serupa yang Malaysia. Ha. <tuh>. Wow. <tuh> pukul 2 pagi tulis alhamdulillah baru sudah khatam Quran hey mu nak cerita ke siapa mu nak ayat siapa mu ibadat nak ayat kami sebut la haula wala quwwata ibadat kita ni Allah azza wajalla tak perlu tulis-tulis tak perlu cerita kepada orang kita ibadat cukuplah kita dengan Allah jangan tulis ni dok bangga tulis dia khatam Quran dia khatam Quran ada setengah orang tu dia khatam Quran, sini baca Quran. Waktu nak khotam tu oh panggil gagal sekapo mari. Ada ulama macam anak contohnya bila nak khatam Quran dia panggil anak-anak dia. Mai mai mai. Ayuh nak doa khatam Quran. Boleh gitu tapi bukan duk jajak Quran. Kita dengan anak-anak kita boleh lah. Ataupun majlis hak kita dok tadarus Quran ni. Macam kita sini 27 hari bulan ni kita akan khatam Quran. Itu bukan nak menyuruh. Memang kita duk baca hari-hari pun lain. Ni hak kita peribadi kita ni. Duk kacau juga kau syaitan ni. Nauzubillah. Yang ketiga, ha, Allah SWT sebut beriman. Tengok dia kata, yu'minuna billahi wal yaumil akhir wa ya'muruna. Ha. Ja'a zikru al iman. Allah Taala sebut beriman dengan hari akhirat selepas baca Quran. Ha. Kalau kita kata kita beriman, bawa baca Quran ni baca Quran beriman macam mana ha. kerana la yumkinul iman bisyai illa ba'dal ilmi tak mungkin orang itu beriman percaya pada satu benda kecuali setelah ada ilmu jadi bila kita baca baca Quran iman kita yang kita sudah beriman iman kita makin mantap makin kuat makin tinggi makin makin naik sebab apa sebab kita tadabbur Quran iman kita makin kuat. Itu dipanggil rahsia. Kenapa Allah Taala sebut baca Quran dulu? Tengok ayat 1 sampai 3 ayatillah. Ayat apa? Yu'minuna. Patut yuk beriman baru baca Quran lah. Baca Quran menguatkan iman. Bukan makna baru nak beriman. Ada juga orang kafir bila dia dengar baca Quran dia beriman. Pun boleh jadi. Ha, menarik kan? Yang keempat sekali lagi Allah Taala ulang dalam ayat ini seperti ayat yang lepas ya'muruna nabil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari hadhihi ayat ini menunjukkan kepada kepentingannya tugas amar ma'ruf nahi munkar liwadhalika li'annu ba'da takmilil mu'minin Amfus bil iman bila kita sudah beriman kita sudah merasai kemanisan iman kita kena usaha hak kita dapat ni biar siapa kau orang lain juga bila kita sudah jadi baik, kita kena usaha. Orang yang tak baik, kita sekat dengan nahi mungkar. Itu kena usaha. Dan berusaha lah sedaya upaya untuk kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla, naikkan darjat supaya apa? Supaya semua kita akan duduk di bawah kasih sayang Allah Azza wa Jalla lebih-lebih lagi kita dan keluarga kita dan orang-orang yang kita sayangi. Ya. Baiklah yang terakhir pelajar, yang terakhir Allah Taala sebut di sini yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Allah Taala sebut dua ya iman. Beriman kepada Allah dengan hari akhirat. Patut mana beriman hak lain? Rukun iman kita ada berapa? Enam. Kenapa tak sebut lagi empat? Ulama kata khassa zikrul iman billah. Bila sebut beriman dengan Allah, dia akan mari semua hak lain itu beriman Allah, Malaikat, kitab hari akhirat semua beriman maka sebab dan juga disebut dengan hari akhirat sebab apa sebab akhirat sebab bila kita teringat ke mati kita tak akan buat maksiat ha, nah, Ana selalu sebut perbezaan di antara takut mati dengan ingat ke mati beza antara takut mati ingat mati orang yang takut mati dia tak akan buat uh, dia tak dia akan beli ubat untuk tak si mati Orang yang ingat kematian dia tak akan tidur, dia tidak akan lara, dia sentiasa ingat kepada Allah, jauh diri daripada maksiat, sebab kalau kita mati, maksiat kita ni akan dihitung, dihisap dan dibalas oleh Allah Azza wa Jalla. Maka para jemaah sekalian, di akhir ayat, Allah SWT nyatakan, Wallahu alimun bil muttaqin, Allah Taala tahu sifat orang yang bertakwa, orang yang bertakwa, mereka ni sebab apa? Allah Ta'ala nak galakkan kita jadi orang bertakwa Sebab dengan takwa Kita akan dapat kasih sayang Allah Kita layak ke syurga Kita layak untuk mendapat syafaat bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Allahumma ja'alna minal muslihin Wa ja'alna minal muttaqin Ya Allah, Ya Tuhan kami Dengan namamu yang maha indah Dengan sifat yang maha tinggi Jadikan kami ni orang beriman Muslihin, orang yang membaik pulih Kerusakan ni buat oleh masyarakat orang yang menyampaikan dakwah ini kepada orang lain dan orang yang sentiasa bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla dengan mengikut petunjuk Al-Quran dan berpegang dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam serta menjauhkan diri daripada segala benda yang tidak baik syirik mungkar maksiat bidah ah, dan segala perkara ini murkai oleh Allah yang dibenci oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa alhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh